Bismillahirrahmanirrahim. Puan Nur Hafizah Saim, Ketua Pegawai Eksekutif Institut Integriti Malaysia, Tuan Haji Hemili Syam Harun, Pengurus Besar Kanan Bahagian Himat Korporat, seterusnya seluruh warga IM yang dikasih sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera serta salam integriti. Selawat dan salam kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah SWT kerana dengan izinnya kita dapat berjumpa dalam nomor baru perhimpunan bulanan kita pada hari ini. Alhamdulillah, syukur kita bertemu juga dalam struktur baru IM yang berkuat kuasa mulai 1 Jun 2020. Pihak HR juga ingin mengucapkan terima kasih sebenarnya kepada semua warga IM kerana telah memberi komitmen dan kerjasama sepenuhnya dalam menjayakan penjajaran struktur baru IM yang baru ini. Ternyata saban hari sehingga hari ini kita bergerak semakin efektif dan efisien bagi membantu IM menjayakan agenda integriti dan anti rasuah negara. Jadi pada kesempatan ini, di platform Sumber Manusia disampaikan beberapa makluman perkhidmatan. Pertamanya, kita ingin mengalukan kehadiran ahli keluarga baru kita. Yang pertama, Cik Izzati binti Muzamil, pegawai undang-undang. Yang kedua, Cik Nur Ain binti Zainal, konsultan di Seksyen Pengurusan. Ketiga, Encik Ismail Sardi bin Basri, konsultan di Seksyen Sistem Pengurusan. Encik Rizwan bin Zainal Arifin, pustakawan kita, dan juga tidak ketinggalan Puan Atirah binti Abu Kasim, pembantu takbir di Seksyen Penyelidikan dan Pembangunan Ilmu. Jadi kita di Institut Integriti ingin mengucapkan selamat datang dan kita bersama-sama menjayakan visi, misi dan objektif Institut. Untuk makluman semua juga, ada beberapa orang pegawai kita yang meninggalkan perkhidmatan di IM. Yang pertamanya, Dr. Muhammad Nizam yang telah memilih untuk bersaran pilihan. Encik Muhammad Rizaidi bersaran pilihan. Encik Wan Kamaliah Wan Dagang menamatkan kontraknya sebagai perpustakawan. Serta Encik Wan Aziman Wan Aziz yang telah tamat latihan industri. Seterusnya, berdasarkan pengumuman serta makluman daripada pihak HR sebelum ni yang berkaitan cara kerja pada tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB serta dilanjutkan kepada Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan yang bermula 10 Jun hingga 31 Ogos, suka pihak kami di HR ingin memesan kepada semua yang kita telah berkhidmat sepenuhnya di Institut Integriti. Walau bagaimanapun, kita kekalkan waktu jumlah minimum waktu bekerja 4 jam di pejabat. Selebihnya, kita dapat bekerja di rumah atau di mana-mana pun. Jadi, sekiranya kita dihubungi oleh pihak penyelia, kita wajib untuk memberi penjelasan ataupun memberi penerangan berkaitan dengan kerja yang diarahkan. Walau bagaimanapun, sekiranya tuan-tuan atau puan-puan yang mempunyai isu ataupun berkaitan dengan pengurusan anak-anak, diharap tuan-tuan dan puan-puan dapat menghubungi penyelia masing-masing untuk berbincang dan mencari penyelesaian yang terbaik bagi kaedah untuk menjalankan kerja tuan-tuan dan puan-puan. Seterusnya, pihak HR juga ingin memaklumkan segala perkeliling ataupun pengumuman terkini berkaitan dengan HR ataupun maklumat perkhidmatan kita telah letakkan dalam sistem e-boss. Yang terkini adalah berkaitan dengan carta organisasi kita yang baru, gelaran jawatannya serta juga berkaitan dengan perkeliling terbaru seperti kadar baru perbatuan serta juga charge telefon dan juga yang terkini juga adalah berkaitan dengan berkaitan dengan SOP berkaitan dengan penyakit-penyakit berjangkit. Jadi diharap maklumat terkini berkaitan dengan HR kita dah parking di sistem e-boss. Dan terbaru juga pihak HR telah mengeluarkan iklan jawatan kosong untuk grade 29. Jadi kepada sesiapa yang berminat dan berkelayakan, kita galakkan untuk memohon jawatan tersebut. Saya rasa kat sini saja kita punya pengumuman perkhidmatan. Seterusnya dijemput Cik Izzati untuk memberi penerangan khas berkaitan dengan undang-undang. Dipersilakan.
Terima kasih Puan Jud. Assalamualaikum. Selamat pagi. Saya Izzati binti Muzamil, pegawai undang-undang yang baru dekat Institute Integrity Malaysia. Hari ini saya akan bercakap sedikit tentang Akta Fitnah, memberi sedikit taklimat. Okay, the basic law of defamation and macam mana Akta Fitnah ni boleh affect kita dekat Institute Integrity Malaysia. First and foremost, kita akan cuba untuk dapatkan maksud defamation. Defamation ni maksudnya fitnah. Tetapi it's not actually fitnah yang macam kita selalu guna yang membohong. It doesn't just mean yang tu. Maksud dia lebih luas daripada sekadar menipu ataupun membohong. Terdapat dua jenis fitnah kalau ikutkan kita punya Akta Sivil 1956. Libel dengan slander. Tapi dalam bahasa Melayu, kedua-duanya disebut fitnah. Tetapi libel ni adalah fitnah dalam bentuk tulisan. Manakala slander ni adalah spoken. Sesuatu yang kita cakap. Baik, sekarang kita akan tengok macam mana kita nak buktikan kalau seseorang itu ada melakukan fitnah secara bertulis kepada kita. Pertama sekali kita kena buktikan bahawa kenyataan itu adalah satu kenyataan yang telah ditulis ataupun telah dicetak, written or printed, and benda tu kena dalam bentuk yang tetap, bentuk yang tak boleh hilang tiba-tiba ataupun bentuk yang terlepas. For example, benda yang tertulis dalam kertas, it's something yang permanent form. So that's the first thing yang kita kena buktikan kalau kita nak kata orang itu ada melakukan fitnah bertulis terhadap kita. Secondly, kita kena buktikan bahawa perkataan tu ataupun kenyataan fitnah itu tertuju kepada kita. So we have to prove either ada nama ataupun either mungkin dia ada cakap pasal kita punya jawatan and kita seorang sahaja yang pegang jawatan tu. So yang tu it's considered as menunjukkan fitnah tersebut kepada kita. So that's the second thing yang kita kena buktikan lah kalau kita nak cakap orang tu buat fitnah terhadap kita. Last sekali, benda tu is only considered fitnah kalau benda tu dicetak ataupun dipublish kepada orang lain. So for example, dalam Facebook, dalam WhatsApp, and WhatsApp pun kena WhatsApp group. Kalau WhatsApp antara dua orang sahaja, it's not considered publish kepada third party. So, kalau kita nak cakap someone tu telah melakukan fitnah bertulis kepada kita, kita kena buktikan satu, kenyataan tu kenyataan yang berfitnah dalam bentuk yang tetap. Kedua, kita kena buktikan kenyataan itu tertuju kepada kita. Nombor tiga, kita kena buktikan yang kenyataan itu ada orang lain yang nampak ataupun ada orang lain yang baca. Secondly, kita akan tengok what is the meaning of slander ataupun fitnah yang dalam bentuk kata-kata. Dia tak semestinya perkataan, mungkin bunyi ataupun gesture, yang tu pun boleh dikonsider sebagai fitnah. That's the first thing lah, you have to prove is benda tu memang telah disebut. Benda macam contoh orang tu pernah bercakap sesuatu yang buruk terhadap kita, yang tu kita kena buktikan. That's the first thing untuk kita nak buktikan kalau ada orang lakukan slander terhadap kita. Secondly, sama macam libel juga, you have to prove yang statement tu bertuju kepada kita. Then the third one is it also has to be published to another person. Tapi yang special sikit pasal slander ni, ada keadaan-keadaan yang kita tak perlu buktikan, just orang tu cakap je kita dah boleh terus sue dia, saman dia. First is slander terhadap orang perempuan, slander to woman. Contohnya kita cakap satu perempuan ni, depan orang lain kita ada cakap, oh dia ni seorang pelacur. Kita tak perlu buktikan, tak ada siapa perlu record, just dia cakap je dah cukup untuk kita nak start an action against dia. Nombor dua, slander towards a professional capacity. So for example, bila kita cakap pasal menteri, yang tu pun tak payah nak proof. We don't have to prove damages towards the menteri. Once you say it, dah cukup dah untuk kita mulakan satu action against dia. Alright. Other than that, kita sekarang akan tengok macam mana kita nak kata statement tu considered as defamatory. Macam mana kita nak cakap kenyataan itu adalah satu fitnah. The first thing is, kita kena tengok kalau kenyataan itu menurunkan ataupun merendahkan status seseorang. So mungkin seseorang itu is a lawyer, lepas tu kita cakap dia ni tak ikhlas. So that is considered something yang akan menurunkan reputasi dia, and yang tu dikira sebagai fitnah. Number dua, atau kita boleh cakap something yang membuatkan orang tak nak bercakap dengan dia. Mungkin kita kata, this person has cooties ke, ataupun suatu penyakit berjangkit. Walaupun tak betul, tapi kita cakap orang lain dah tak nak dekat dengan dia, yang tu is considered defamation juga. And number tiga, bila apa yang kita cakap tu boleh merosakkan kerja dia, profession. So for example, orang tu maybe kita punya boss, lepas tu kita kata dia tu tak jujur juga, and profession dia akan is injured by what we said. Bila profession dia di-injured dengan apa yang kita cakap, yang tu pun considered as
perkataan fitnah, defamatory statement. And then understand yang defamatory statement ni dia tak semestinya direct tau. Dia boleh kalau innuendo, maksudnya macam contohlah ada seseorang ni dia seorang yang bekerja sebagai petani. Lepas tu kita cakap, okay, si Polan lah dia bekerja sebagai petani. Lepas tu kita tulis dalam Facebook, si Polan ni nak beli Mercedes lah tu nanti. So kita yang kenal si Polan akan tahu yang si Polan ni mana mampu nak beli Mercedes. So maksudnya orang tu sahaja memeli. So memeli ni is considered also a defamatory statement. So benda tu kena berjaga-jaga when you start talking about people, especially in permanent form. And then sekarang kita akan cakap how orang boleh saman orang yang buat defamatory statement ni. Okay, dia ada dua jenis tau. Saman ni, defamation ni is quite special because it can be a civil defamation, it can be a criminal defamation. So you boleh buat sebagai satu action civil atau action jenayah lah. Action civil is action yang kita sendiri boleh mulakan sebagai individu. Yang kita nampak A against B, yang tu adalah civil cases. Yang kita nampak PP against, sebagai contoh, PP against Najib ke siapa ke, so yang tu is criminal action. So criminal action is something yang kita sendiri tak boleh start. Kita kena buat report kepada polis. Polis akan naikkan kepada pendakwa raya. Pendakwa raya yang akan startkan kes tu untuk kita. Usually untuk proceeding jenayah ataupun saman malu jenayah ni, it's as regards to akta hasutan dengan and bila kita defame orang yang kerja public service. Yang tu is considered, usually yang tu akan pergi kepada criminal action. And then sekarang ni, kita akan tengok macam mana kita nak refer to the victim. Macam mana kita nak kata, apa yang dia cakap tu, dia cakap dekat ourselves. So macam mana kita nak, basically nak procure sufficient reference to the victim. Dua benda kita kena tanya. Satu is whether the defamatory words tu can be, boleh, capable of referring to the victim. So dia tak semestinya direct tau. Dia kalau boleh pun dah cukup. Lagi satu is kalau orang yang kenal victim tu boleh dengan sendirinya rasa yang, dia ni tengah cakap pasal orang tu. So that's the thing about defamation is tak semestinya you sebut nama dia. Kalau you sebut something yang orang kenal dia, boleh cakap, dia ni mesti tengah cakap pasal orang tu. Yang tu dah cukup considered sufficient reference to the victim. Alright, sekarang kita cakap pasal penalties. Hukuman-hukuman kalau kita tersangkut dengan saman malu ni. Okay, diorang akan, the thing about defamation is kita akan dapat general damages. General damages ni adalah something yang court sendiri akan decide. Court akan kira dengan sendiri. Dia tak ada calculation and dia tak ada specific amount. Macam mana court akan decide? Court akan tengok tiga benda. Satu is reputation orang tu. Number dua, seriousness and severity of the statement. Statement tu teruk mana, diorang akan kira. And lagu lagi satu is kalau ada niat jahat. So sebab itulah usually yang akan dapat duit banyak adalah orang yang reputation dia tinggi. Macam artis, menteri, diorang akan dapat harga yang tinggi kalau ada orang defame diorang. So the highest damages yang pernah federal court kita bagi adalah 7 juta. That means someone pernah fitnah Tan Sri Vincent Tan. And then orang tu kena bayar 7 juta dekat Vincent Tan. That's because of the fact yang he is very well known. So orang, disebabkan ramai orang tahu, so ramai orang akan fikir buruk tentang dia. So penalty pun lagi tinggi. And then kalau lah you kena for criminal defamation, satu benda is you boleh kena imprisonment for a term of that can extend to 2 years. Fine is saman, and samalah macam mana diorang kira tadi punya penalty tu, diorang akan kira macam tu juga, based on your reputation, based on your apa tu severity of the defamatory statement, dengan based on whether malice is involved. Malice tu is niat jahat lah, ataupun kedua-duanya. Okay, now kita akan tengok a few case studies so kita semua boleh take ambil as a lesson. Defamation by email. Contohlah kalau kita ada kutuk orang dalam email, lepas tu kita CC orang lain. Walaupun kita CC 2 orang ataupun 3 orang, that is still considered publication to everyone. So jangan rasa macam, takat 2 orang je tahu. So it's not considered publication, so bukan defamation. Tak. Kalau kita CC dekat 2 orang pun dah cukup untuk cakap tu defamation. And kita tak boleh nak tiba-tiba cakap, mana awak tahu email tu datang daripada saya? Mungkin ada orang lain guna email saya, lepas tu email dekat orang tu. Tak boleh, because there is a presumption by the court. Court akan assume nama you kat situ, so you yang keluarkan email tu. So just understand yang
susahlah nak defend diri kalau when it comes to defamation ni. Another one more thing, if you use Twitter, kan there's this retweet button ataupun repost button. Understand that dalam court, diorang akan anggap setiap repost tu sebagai satu kes baru. So every, so contohnya kalau saya yang repost orang lain, saya pun akan terlibat dalam kes defamation tu. I am just as wrong as orang yang first kali post. Tapi kalau pasal komen macam dekat Facebook, kalau it's in my page, saya yang keluarkan kenyataan defamation tu, lepas tu orang lain komen selepas tu, saya tahu tentang komen tu because I am notified kan. Kalau Facebook dia orang akan notify. Kalau saya tahu, saya tak delete, saya akan dikenakan hukuman berdasarkan komen-komen tu juga. So samalah macam kan, because tadi kita cakap penalty untuk defamation tak ada harga dia kan, tak ada specific harga, tak ada maximum, tak ada minimum. So semakin banyak komen, semakin tinggi harga penalty yang akan dikenakan kalau you are proven to be wrong in defamation lah. So the reason why kita nak cerita pasal akta fitnah untuk hari ni is because to circulate dekat semua orang dekat IIM ni to be careful lah, especially when you are posting things on Facebook, on Twitter. Ada satu case ni di mana ex-journalist dekat Utusan pernah dibuang kerja sebab dia tulis a defamatory statement berkenaan Utusan. So lepas dia kena dismiss, dia bawa case tu pergi industrial court. Industrial court cakap it is a just and cost, just and reasonable cost for him to be dismissed. So industrial court sokong lah company tu untuk dismiss si ex-journalist ni because of the defamatory statement. So just be careful lah when you start talking dalam Facebook dengan apa tu Twitter ke apa-apa. And even dalam meeting room, kalau you jerit cakap macam kata, oh kau tak buat kerja bagus. When you say that to someone depan orang-orang lain, that is also considered defamation by slander. Sebab satu perkataan yang disebut kan. So tadi kan kita cakap ada dua defamation, satu yang disebut, satu yang ditulis. Yang tu is considered disebut. So number one, berjaga-jaga dengan tata tertib kita among our colleagues. Number dua, jaga-jaga juga dengan kita punya Facebook and Twitter. Because understand dekat Malaysia kita tak ada right of privacy. So jangan anggap yang just because someone masuk your Facebook and screenshot everything, that is not an invasion of privacy. Invasion of privacy tu is just a child of Hollywood movies. Kita dekat Malaysia kita tak ada invasion of privacy. So just an interesting note for semua orang lah. So that's all daripada saya dekat bahagian undang-undang. Saya akan teruskan perkara ini dengan Puan Nur Afiza. Terima kasih Izzati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua ahli dan warga IIM. Sempena perhimpunan bulanan pada bulan Jun ini, iaitu perhimpunan bulanan kali yang kedua, saya ingin memberikan sedikit amanat daripada saya kepada semua warga IIM. Seperti mana semua sedia maklum, perhimpunan bulanan kita terpaksa ditunda mulai daripada bulan Mac, April, Mei dan kita akan sambung perhimpunan pada hari ini disebabkan oleh COVID-19. Dan saya ingin menyampaikan sedikit sahaja amanat berhubung dengan repositioning tugas-tugas pegawai dan staf IIM. Saya ingin maklumkan di sini repositioning yang kita buat pada 1 Jun baru-baru ini adalah berdasarkan kepada 3 sasaran utama. Iaitu yang pertama ialah untuk membantu IIM mencapai visi, misi dan objektif kita dengan lebih efektif. Keduanya, sasaran kita ialah untuk menyelaraskan kompetensi pegawai-pegawai dan staf yang ada di dalam IIM. Yang ketiganya ialah untuk membangunkan kerjaya pegawai dan staf di dalam IIM. Perkara kedua yang saya ingin sentuh ialah berhubung dengan change management. Membuat perubahan bukan satu perkara yang mudah, tetapi kita perlu berubah ke arah yang lebih baik. Seperti mana yang kita selalu dengar, today
must be better than yesterday, and every day we have to change for the better. Jadi saya amat-amat menyarankan semua warga IIM untuk keep on improving yourself for the better. Perkara ketiga yang saya ingin maklumkan di sini ialah berkaitan dengan budaya IIM. Saya ingin menegaskan bahawa kita perlu membina satu budaya integriti yang sangat tinggi di dalam organisasi kita. Memandangkan IIM ialah sebuah institusi yang berdasarkan kepada integriti, Institute Integrity Malaysia. Jadi kita perlu menjadi contoh kepada organisasi-organisasi lain ataupun pegawai-pegawai di dalam organisasi lain. Antara tiga perkara yang saya ingin tegaskan di sini ialah kita perlu mengamalkan nilai teras IIM, iaitu integriti, bekerjasama dan profesional. Keduanya, nilai-nilai ini hendaklah dipertunjukkan dengan tingkah laku. Sekiranya nilai tidak dipraktikkan, ia hanya akan tinggal nilai. Ketiganya, kita perlu menghormati orang lain sebagaimana kita mahu orang lain menghormati diri kita sendiri. Perkara terakhir yang saya ingin menasihat kepada semua warga IIM ialah berkaitan dengan norma baharu. Kita sedia maklum dengan suasana COVID-19 yang kita alami sekarang, kita perlu berubah, mengubah dan mempelbagaikan kaedah penyampaian perkhidmatan kepada pelanggan. Kita perlu menggunakan teknologi-teknologi yang sedia ada seperti blockchain, Internet of Things, automation dan sebagainya di dalam menyampaikan perkhidmatan kita kepada pihak luar. Dan akhir kata, kita mesti menyampaikan perkhidmatan kita dengan pantas, mengurangkan kos operasi dan meningkatkan produktiviti. Sekian, terima kasih.